Selamat sejahtera kepada pensyarah. Saya Hari Haran Magendran bersama dengan ahli kumpulan saya Turka Muniandi dan juga Damodara Nandakumaran akan membentang tentang sejarah pengubalan perlembagaan Malaysia. Jadi kita akan melihat apa itu perlembagaan Malaysia dulu. Lepas itu kita akan bentangkan tentang sejarah pengubalan perlembagaan Malaysia. Pertama sekali kita akan melihat definisi perlembagaan. Perlembagaan merupakan dokumen yang mengandungi semua undang-undang asas negara. Perlembagaan juga mengandungi semua susunan peraturan dan undang-undang dasar. Perlembagaan penting bagi pemerintahan dan juga pentadbiran sesuatu negara. Hal ini kerana perlembagaan akan menentukan bidang kuasa pemerintahan, bentuk sesebuah kerajaan dan juga hak-hak rakyat. Dalam perlembagaan itu akan ada banyak undang-undang yang akan diaplikasikan oleh kerajaan kita semasa pemerintahan. Jadi apabila seseorang individu atau seseorang pihak melakukan ataupun membuat kesalahan, mereka akan diberi hukuman berdasarkan juga berdasarkan dengan perlembagaan negara kita. Tujuan perlembagaan ini adalah untuk menjamin keutuhan dan kedaulatan negara. Seterusnya, perlembagaan juga menjadi garis panduan pembentukan undang-undang negara kita. Seterusnya, wujudkan kestabilan negara, selaraskan pemerintahan negara dan juga memberi jaminan kepada perlindungan kepada rakyat. Seterusnya kita akan melihat tentang sejarah pengubalan perlembagaan. Salam sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah. Hari ini saya Duka Muniadi akan bentang tentang sejarah pengubalan Malaysia. Okey, proses pengubalan ini bermula pada tahun 1945 di mana British datang balik ataupun datang semula ke tanah Melayu selepas tamatnya Perang Dunia Kedua. So pada masa itu mempunyai kekosongan politik dalam tanah Melayu, jadi British telah memperkenalkan British Military Army untuk mencegah ataupun mengawal pemerintahan Parti Komunis. Seterusnya pada tahun 1946 British telah memperkenalkan Malayan Union. So Malayan Union ini ialah gabungan negeri-negeri tanah Melayu. Namun demikian, Malayan Union ini mendapat tentangan yang hebat daripada semua kaum terutamanya orang Melayu sebab mereka menganggap bahawa prinsip-prinsip yang terkandung dalam Malayan Union ini menggugat status quo orang Melayu di tanah Melayu. Jadi tiada option yang lain. British perlu mengambil tindakan yang lain untuk mengawal masalah ini. Jadi pada tahun 1947 terdapat cadangan untuk menubuhkan Perlembagaan Rakyat 1947. Tapi British telah menolak penubuhan perlembagaan itu sebab British menganggap bahawa Perlembagaan Rakyat ini terlalu radikal untuk sesebuah negara yang mempunyai rakyat yang berbilang kaum. Jadi pada tahun 1948 British telah menubuhkan Mesyuarat Persekutuan Tanah Melayu. Di situlah wujudnya Persekutuan Tanah Melayu iaitu pada 1 Februari 1948. Okey. Seterusnya Pertubuhan Persekutuan Tanah Melayu ini telah mengadakan rundingan bersama British dan mereka telah datang dengan pelbagai prinsip di Tanah Melayu. Lepas tu pada tahun 1955 kemenangan parti politik telah berlaku dalam satu pilihan raya. So satu rombongan yang diketuai oleh Tunku Abdul Rahman yang diwakili oleh 4 orang wakil-wakil Raja-Raja Melayu. Lepas tu 4 orang wakil dari Parti Perikatan pergi ke London untuk menghadiri satu rundingan bersama dengan British. So dalam rundingan
tersebut, mereka telah menandatangani perjanjian London. Okay, selepas menandatangani perjanjian London pada tahun 1956, pertubuhan Suruhanjaya Raid telah digubalkan. So, tujuannya ialah untuk menggubal Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Pertubuhan Suruhanjaya Raid ini diketuai oleh Sir Ray. Lepas tu pada tahun 1957, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu telah diluluskan oleh Parlimen British. Mereka memberi kebenaran kepada Parlimen untuk membuat perjanjian dengan Raja-Raja Melayu bagi menubuhkan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi pada 8 Ogos 1957 di King's House, Kuala Lumpur, dan perjanjian telah dibuat bagi menubuhkan Persekutuan Tanah Melayu mulai 31 Ogos 1957. So pada tarikh tersebutlah kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu telah dicapai melalui cara perlembagaan. Lepas itu pada tahun 1963, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 diisytihar menjadi Perlembagaan Malaysia selepas negara Malaysia dibentuk hasil penggabungan Sabah, Sarawak, Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu pada 16 September 1963 dengan beberapa tambahan yang menyentuh kepentingan penduduk Sabah dan Sarawak. Jadi yang inilah merupakan sejarah penggubalan Perlembagaan Negara Malaysia. Terima kasih. Seterusnya kita akan melihat mengenai bentuk perlembagaan yang terdapat di negara kita. Bentuk perlembagaan yang terdapat di negara kita boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu perlembagaan bertulis, di mana perlembagaan yang dikumpulkan dan disusun dalam sebuah dokumen. Seterusnya, bentuk perlembagaan yang kedua merupakan perlembagaan tidak bertulis, di mana ia merangkumi semua prinsip perlembagaan yang tidak terkumpul dalam satu surat ataupun dokumen. Jadi ini merupakan dua bentuk perlembagaan yang terdapat di negara kita. Seterusnya kita akan melihat mengenai tata cara pindaan perlembagaan, di mana bagaimana sesuatu peraturan undang-undang dibawa masuk dalam perlembagaan negara kita. Cara-cara pindaan perlembagaan, pertama sekali rang undang-undang akan dibahaskan di Dewan Parlimen. Seterusnya bacaan pertama akan dilakukan. Selepas bacaan pertama, bacaan kedua akan dijalankan dan seterusnya bacaan tersebut akan dijalankan dalam peringkat jawatan kuasa. Dan selepas itulah bacaan ketiga akan dilangsungkan, di mana selepas bacaan ketiga perlembagaan tersebut akan dibawa perkenaan Yang di-Pertuan Agong. Selepas itulah undang-undang tersebut atau dasar tersebut akan dibawa masuk dalam perlembagaan negara kita. Ini merupakan tata cara pindaan perlembagaan negara kita. Selamat sejahtera, saya Tan Maulana Nanda Kumar. Sekarang kita akan tengok tentang unsur-unsur tradisi dalam perlembagaan Malaysia. Terdapat empat unsur, yang pertamanya ialah bahasa Melayu, agama Islam, pemerintahan beraja, kedudukan istimewa orang Melayu. Yang pertamanya, kita akan tengok tentang pemerintahan beraja. Pemerintahan beraja mempunyai berkaitan zaman kedudukan istimewa Raja-Raja Melayu. Ini termasuklah perkara 32, iaitu ketua utama negara bagi persekutuan dan isterinya. Perkara 41, perkara 42, perkara 44, perkara 153 dan perkara 122 B serta perkara 41. Yang kedua, tradisi pemerintahan beraja di tanah Melayu pada masa itu telah menjadi amalan sejak zaman Kesultanan Melayu. Kesultanan Melayu merupakan elemen penting dalam masyarakat Malaysia. Sistem pemerintahan beraja akan dapat meningkatkan tahap setia rakyat dalam negara ini. Seterusnya, agama Islam. Agama Islam merupakan agama yang menjadi penganutan orang Melayu sejak lebih 500 tahun lalu. Walaupun tanah Melayu dijajah oleh tiga kuasa, iaitu Portugis, Belanda dan Inggeris, agama Islam telah menjadi agama persekutuan, tetapi agama lain boleh diamalkan dengan aman di mana-mana bahagian persekutuan.
Kebebasan beragama ini dijamin dalam perlembagaan terhadap semua agama, iaitu setiap orang mempunyai hak untuk menganut dan mengamalkan agamanya, serta setiap agama mempunyai hak seperti menguruskan hal lewat agama sendiri, menubuhkan dan menyelenggara institusi beragama. Yang ketiga, kita akan tengok tentang kedudukan istimewa orang Melayu. Dari segi jawatan, meliputi jawatan dalam perkhidmatan awam, biasiswa, pendidikan, perniagaan dan kemudahan as lain. Perkara ini dilaksanakan dengan cara tidak menindas kaum lain. Yang ketiga, Rasional Perkara 153. Ianya mengambil kira semangat persefahaman, berdonasi, berkongsi kuasa dan seria berkorban dalam kalangan orang Melayu dan bukan Melayu ketika pergubalan perlembagaan. Inti parti daripada kontrak sosial telah melibatkan penawaran dalam permintaan antara penduduk Melayu dan bukan Melayu sebelum mereka. Yang ketiga, pendidikan. Dari segi pendidikan, ianya tidak menghapuskan sekolah Cina dan sekolah Tamil. Toleransi kaum juga menyebabkan pemberian pinjaman pendidikan akan diberikan kepada semua kaum menerusi perbadanan tabung pendidikan tinggi negara untuk membiayai semua kos pendidikan mereka. Yang keempat, kita akan tengok tentang bahasa Melayu. Perkara 152 yang memperuntukkan bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu di negara kita. Perkara ini juga melindungi bahasa lain seperti bahasa Cina dan bahasa Tamil serta memperuntukkan bahawa tiada sesiapa pun boleh dilarang atau ditahan daripada menggunakan atau mengajar bahasa lain. Ini akan menyatupadukan rakyat yang berbilang kaum melalui penggunaan satu bahasa yang sama. Hal ini kerana jika kita menggunakan satu bahasa yang boleh berkomunikasi antara satu sama lain, ianya dapat mewujudkan perpaduan antara kaum. Yang akhir sekali, kita akan tengok tentang rukun negara. Dalam rukun negara, ada 5 prinsip. Yang pertama ialah kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusilaan. Dalam 5 prinsip rukun negara ini, kita akan tengok tentang keluhuran perlembagaan. Keluhuran perlembagaan, kedudukan kaum bumi putera dan bukan bumi putera dalam sosioekonomi, agama Islam diiktiraf sebagai agama rasmi sementara agama lain bebas diamalkan, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di samping perkembangan bahasa-bahasa lain tidak dihalang, hak asasi rakyat terjamin. Ini 4 sifat yang terkandung dalam keluhuran perlembagaan. Ini semua negara rakyat Malaysia perlu mengamalkan 5 prinsip rukun negara bagi memajukan negara yang yang lebih maju daripada negara asing. Sekian, terima kasih. Ini yang pembentangan daripada terima kasih.